Assalamualaikum. Hari ni saya dapat tutorial yang tudung yang sangat mudah sebab tudung ni saya dapat percuma 2 helai dari Exclusive Hijab. Sebenarnya saya dah ada tudung sarung tau. Jadi dah barang hati kita pakai. Dan ini cara yang saya ubah sikit sebab dia memang labuh tudung ni. Alhamdulillah. Memang labuh belakang depan belakang. Dia seperti sarung saja. Cuma tapi yang nak ada gaya sikit kita masuk. Inilah gimana ni. Selain ni yang duit yang sebelah kanan kita tunggu lapis. Lepas tu kita macam biasa. Biasalah sekolah menengah dulu kita pakaikan tiup. So kalau yang dulu yang jenis pakai tudung macam ni, kita ada kertas macam kertas tau, macam kita panggil kad folio tu, yang transparent tu, kita letak dalam tudung. Lepas tu tudung tu kita putih di sini. Ada memang labuh. Siapa yang nak ada gaya lagi sikit, boleh bawa yang di tepi. Dan ada untuk membuat laki kan, whatever it is. Nak saya nampak cantik, kita pinkan sahaja. Right. Right, dah siap. Sebab ada 2 helai, pakai 2 helai ni. Kalau besar sangat macam ni, kita pinkan. Cepat. Okey. Kita dah ambil berapa satu ni. Dah mana yang tu? Boleh lah helai ni tu. Sama dekat. Trend tudung pleated ni bukan baru-baru lagi. Dia sebenarnya dah sebelum tahun ini, tahun sebelum 2-3 tahun sebelum ini dah ada tudung pleated. Cuma biasalah fashion tu trend, dia akan kembali mengikut peredaran zaman. Jadi ada tudung pleated adalah sangat menguntungkan dan menjimatkan masa. Sebab bila ada tudung pleated kita perlu gosok dan bagi yang tudung dia nak siap lagi cepat. Saya banyak koleksi tudung pleated macam-macam warna ada lagi dan dia sangat mudah. Merugikan. Kalau kita nak pakai macam ni pun tak ada masalah. Tak ada masalah sebab dia mesti nampak okey lah. Okey, macam ni saya pakai sebelah panjang, sebelah pendek. Dan jangan risaulah mana satu depan satu belakang sebab lama ni kan. Lepas tu kita pinkan. Cepat sikit. Lepas tu yang panjang tu kita bawa. Kena ada. Lepas tu ada cara yang lain. Sama kat sebelah panjang macam ni, kita pinkan di sini. Okey. Kemudian